Okay, right. So ada uh, ya yeah, perkara saya nak share sekejap ya. Yeah. Uh, minta tuan-tuan uh, take note yang itu. Okey. Sekejap ya. Yeah. Saya nak letakkan sesuatu ya yeah, di uh, apa tu di di chat box ya. Yeah. Uh, di chat box uh, sekejap ya. Yeah. Okey, just copy sekejap dia punya ni. Okey, ya tengok di chatbox kejap eh ya, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, so the chat box tu ada saya sertikan sekali lagi ya Zoom punya link lepas tu ada juga nota peserta mungkin untuk sesiapa yang belum lagi ada nota peserta tu boleh tengok dekat situ ya dan boleh apa save dia punya link tu ya dan buka di internet explorer ataupun di Google Chrome dan juga untuk nota juga eh, ya. nota dan juga slide peserta ya tuan-tuan dan perempuan. Alright. Okay, okey so saya dah sharekan di situ so nanti bila kita akhir program nanti kita ada sedikit Uh, evaluation ya yeah, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, so Pem nak tanyalah 15 uh, 21 okay. uh, pula kita telah menunjukkan peningkatan. Saya pun minta uh, anjuran lah. tuan-tuan dan puan-puan. Kehadiran, kehadiran yang sangat tinggi. Usaha tenaga. Okay Right <laughs> Okay so nak tanyalah tuan-tuan dan puan ni biasa ke buat pengucapan awam ni ataupun membuat public speaking ni? Uh, Syarifah Sharifah Yazis, ah uh, puan Syarifah biasa ke nak tanya tak biasa kan? Tak biasa. Tak uh, langsung tak pernah. Izam biasa bi uh, pernah lah tu kan. tapi masuk khusus tak pernah lagi ni. Kan? Okay, alright. Uh, okay. okay, terima kasih ya Puan Sharifah. Uh, Noziha, Puan Noziha, pernah tak buat pengucapan awam di khayalak ramai? Ataupun di Kedera. depan orang ramai yang ramailah. Lebih daripada dua lah maksudnya. Uh, kalau bagi presentation, dengan saya hmm. tak? Hmm. Okay, kalau bagi presentation puan... tu biasalah. Aha, okay, alright. Okay. Uh, minta mute ah uh, minta mute okey tak tanya lagi lah siapa ni ah uh, puan suriani puan suriani biasa tak public speaking <laughs> um, tidak kalau present kertas kerja di mesyuarat tu adalah ataupun uh, pembentangan tu macam ah. pembentangan kajian macam tu adalah, adalah. Tapi ah. public speaking yang depan orang cakap ha. Ah. Okay, okay. ha. <laughs> ah, okay. Ah, Nak tanya tu penghulu lah Cik Muhammad Syukur Cik Muhammad Syukur pernah tak jadi MC majlis? Ah, Ada Ada? Ah, Ada, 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 ada. Okay, right. biasalah ni Cik Muhammad Syukur kan Kau dah boleh jadi MC tu <laughs> <je> kan? <laughs> ah. Ah. Selalu ke jadi MC Cik Muhammad Syukur? Uh, setakat ni di PPD saya tu saya lah. Cik Mak ah. je lah yang kena je ah. lah kan. Ah. Ah, ah. Okay tak apa. Tapi ah, biasa-biasa saja lah. Ah, ah. Okay tak apa nanti okay, kita okay, boleh develop okay. orang lain pula nanti. yeah. Ah, okay. Ya? okay right. Puan Rahayu, biasa tak Puan Rahayu? Uh, uh, hmm, taklimat, je, taklimat dengan, ke uh, taklimat ke? Taklimat mana? taklimat? Hmm. Uh, biar, pengacara uh, penjara majlis tu biasalah tapi memang ikut skrip lah kalau tak ada skrip memang saya tak boleh nak heeh <laughs> uh heeh -uh. uh -uh. presentation untuk a uh, pembentangan kertas kerja tu biasalah juga biasalah uh -huh. Uh -huh. Okay. a okey okey right okey boleh tak letakkan dekat chat box tu siapa yang Uh, pernah jadi MC uh, ataupun memang dia je lah muka dia je lah yang dipilih oleh jabatan ke unit ke kementerian ke untuk jadi MC Ah, uh, asyik muka aku je yang kena MC muka aku je kena MC ok tuliskan dekat uh, chat box tu ya. Yeah. Uh, saya uh, saya pernah jadi MC ya. tulis kat situ saya pernah jadi MC ha, tulis kalau yang tak ada pengalaman tu tak apa biarkan ya yeah, biarkan Puan Razia macam mana Puan Razia ada pernah berucap dekat ni ke dekat apa taman perumahan ke mewakili persatuan penduduk ke sebagai contoh ke uh, apa tu AJK surau ke uh, Kena cakap ke dekat surau sikit ke ada tak saya sebenarnya helwa di surau ah okey <laughs> alhamdulillah uh, uh, uh. jadi jadi uh, untuk bercakap dengan orang surau tu okeylah okeylah sebab uh. helwa kan perempuan saja kan ya masalah tapi untuk uh, pengalaman sebagai pengacara ni sebenarnya lama dah hmm lama tapi pakai skrip lah. Uh -huh. Okey okay, tak apa, tak apa. Uh -uh. Itu pun kira pengalaman juga tu. Okay. Itu pun kira public speaking juga ya walaupun uh -uh. ada skrip ya. Uh -uh. uh. uh, sebab sekolah, ada uh, -uh. masa sekolah uh -uh. dulu sebagai pembahas. Okey wow. Tapi gitu-gitu okay. jelah gitu-gitu jelah tak adalah pandai uh -huh. sangat. Ha ah uh -huh. Uh -huh tidak uh, -huh. uh -huh. okay, alhamdulillah uh -huh. ya. Yeah. Uh Lebih -huh. kurang uh -huh. Macam uh -huh. Okay, okay, terima, kasih. Terima kasih Puan <laughs> Terima kasih. Ha uh -huh. Uh, Cik Wan, Cik Wan Izani ada pengalaman tak? Cik, Cik Wan Izani? Uh, pengalaman uh, uh, belum pernah lah tapi setakat jadi uh, pengurusi untuk uh, taman perumahan ni uh, mesyuarat Okey Ah, ah, maksudnya kena kena berdiri lah, kena berdiri Betul. cakap depan orang-orang tu lah. <laughs> Uh, okay, okay, okey alright terima kasih terima kasih ya aa ya tak kisahlah anda bercakap di apa satu majlis yang besar ke satu majlis yang kecil ke ya yeah. lepas tu katakan bercakap di uh, satu acara ya yeah. kita macam tuan-tuan dan puan-puan mewakili uh, penduduk taman ke ya yeah. uh, ajk surau ke apa tu tak taklimat ke apa ke tak kisahlah tuan-tuan dan puan-puan ya yeah. semua itu adalah dinamakan sebagai public speaking ataupun pengucapan awam, eh walaupun ada skrip apa semua tu pun dia juga uh, consider uh, sebagai uh, pengucapan uh, awam kan tuan-tuan dan puan-puan. Uh, so hari ni kita nak belajarlah eh dia punya tip-tip apa semua dan saya juga ya, yeah, uh, saya juga saya harapkan jugalah ya yeah, agak agak saya boleh juga uh, dapat uh, apa tu uh, info-info ataupun tip-tip daripada tuan-tuan dan puan-puan juga sebab itu yang penting ya. Eh. pada saya bila kita apa belajar sesuatu kursus ni, alangkah baiknya kalau kita share antara satu sama lain. Ah uh, kan mungkin ah uh, Cik uh, Cik Wan Izani ada benda yang apa orang lain tak pernah dengar, saya tak pernah dengar, ah uh, Cik Muhammad Syukur tak pernah dengar. Ah uh, so kita belajar uh, hari ni. Ah uh, tu yang kita naklah we learn uh, apa tu uh, each other. Uh, itu yang penting ya. Eh. Tentera apa-apa. So kita buka uh, kita punya minda. Itu uh, tu yang penting. Okey, saya nak sharekan saya punya slide. Okay. Alright. Ah, okay. Nampak slide saya ya? Uh, Puan Nabida, nampak slide saya, Puan Nabida? Nampak, nampak. Jelas. Nampak. Jelas ya? Eh? Okay, Alhamdulillah. Alright. Okay. So inilah ya antara yang akan kita sentuh ya, pada hari ini dan juga besok. So basically tentang pengenalan kepada ilmu pengucapan awam. So ada dia punya tentang basic-basic dia lah ya, kenapa pengucapan awam ni penting dan sebagainya. Lepas tu kita akan membuat penilaian diri sedikit. Inilah sebetulnya tuan-tuan dan perempuan tugasan yang saya apa tu minta untuk tuan-tuan dan puan-puan apa tu bersedialah tapi tak apa saya rasa tuan-tuan dan puan semua apa dah lama bekerja dah banyak pengalaman dah banyak experience apa semua tu ya saya rasa tak ada masalah yang ni apa yang saya perlukan ialah tuan-tuan dan perempuan puan bercerita tentang satu topik ya, ataupun tentang tentang diri tuan-tuan dan puan-puan. Ha, boleh, tak kisah. Apa-apa eh? topik ataupun nak cerita pasal diri pun boleh. Dalam masa lebih kurang tak lebih daripada 3 minit. Ya? Kalau boleh janganlah 1 minit saja kan. Ha, anggaran dia dalam 2 hingga 3 minit lah tuan-tuan dan puan-puan. Sebab saya ya, ingin mendengar ha, daripada tuan-tuan dan puan-puan macam mana, bagaimana tuan-tuan ha, dan puan-puan ha, bercakap. Ah, ha, so kalau macam hari ni kita buat secara maya, secara online. Ah, ha, so kita nak tengoklah macam mana tuan-tuan dan puan-puan ya. Uh, bercakap ha, basically uh, apa orang cakap share lah something ya uh, so olah-olah anda sedang membuat uh, public speaking konon-kononnya lah uh, okay? itu tentang penilaian diri so bersedia ya yeah, tuan-tuan dan puan selepas itu kita akan sentuh tentang satu topik yang sangat menarik iaitu bagaimana mengatasi gemuruh ataupun nervousness dan juga penongkat ucapan kadang-kadang kita ni sentiasa uh, ah, ha, bunyi macam tu lah. Uh, kan? Pada hari ni saya ingin bercerita tentang uh, uh, kan? Uh, you know, you know, kan, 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 uh, kan, kan, kan. Uh, Cik cukup kan? Uh, so, perkataan kan tu dia banyak. Uh, tu banyak. Uh, tu yang dinamakan sebagai penung, apa, penongkat ucapan ataupun filler word. Uh, so, kita kalau boleh nak kurangkan itu eh, ataupun nak lenyapkan terus uh, penongkat ucapan tu. Okay? Dan seterusnya kita masuk sikit tentang bagaimana untuk menyusun ya, menyusun pengucapan awam aa, apakah dia dia punya pengenalan. Aa, lepas tu kena ada dia punya isi, kandungan ya dan seterusnya kena ada kesimpulan. Maksudnya kita tutup ya. Aa, dan aa, seterusnya kita akan belajar sikit tentang bahasa tubuh. Sangat-sangat penting tuan-tuan dan puan-puan, kita bukan hanya bercakap ya walaupun kita jadi MC ada skrip tapi Uh, perlu ya tuan-tuan dan puan-puan untuk kita ada bahasa tubuh ataupun body language yang power uh, supaya kita dapat menyampaikan mesej kita dengan lebih berkesan lagi tuan-tuan dan puan-puan. Dan selepas itu, uh, kita akan uh, belajar uh, bagaimana untuk mempelbagaikan uh, ada turun naik suara tuan-tuan dan puan-puan. Uh, kalau cerita tentang uh, perkara, perkara yang serius ya, perlu dibuat tindakan apa semua tu mungkin kena suara yang agak tegas dan firm ya. Ha, kalau ada cerita sedih contohnya, ha, so mungkin suara tu kita kena ha, slowkan ha, sedikit tuan-tuan dan perempuan kan. Ha, kalau kita cerita ataupun nak share dengan kita punya jabatan ya, tentang sesuatu ha, berita ataupun pencapaian yang yang apa, yang yang best kan. Ha, macam kita punya tuan-tuan ha, punya unit ke jabatan tu dapat anugerah ke kan. Ha, so kita bercerita dengan anak-anak buah, ya, dengan pegawai-pegawai bawahan tu kenalah dengan mood yang ceria kan, bersemangat kan. Ha, so macam mana kita nak adakan kita punya kepelbagaian suara tu tuan-tuan dan puan-puan. dan juga perbendaharaan kata pinjaman. Ha, so kalau boleh kita kena tahulah apa dia perbendaharaan kata pinjaman tu. banyak perkataan yang kita pinjam kan daripada Sanskrit, daripada bahasa Arab, ya, daripada apa daripada Inggeris yang paling banyak sekali kan. Ha, so kalau boleh kita kurangkan. ya dan langkah-langkah seterusnya maksudnya apakah dia tip-tip yang kita boleh a apa tu kita boleh belajarlah eh untuk improve kan lagi dan juga untuk wow kan lagi ya kita punya audience tuan-tuan dan perempuan okey alright okey so next ya yeah. so untuk next ini okey hari pertama alright pengenalan ya kepada uh, ilmu uh, pengucapan awam ya yeah. Uh, so saya dah tahu dah kat sini eh ramai yang boleh jadi MC apa semua tu ya uh, biasalah kan ya uh, sebagai MC majlis ya memberikan taklimat kepada unit ya kepada jabatan eh ya, kadang-kadang kena buat ucap tamu ha majlis yang besar kan Kadang-kadang ya bila apa ada buat kerja kahwin kan so ibu bapa pula ya kan disuruh ya tiba-tiba disuruh oleh apa tu pengurusi majlis kahwin tu untuk memberikan ucapan ha, kan kadang-kadang tengah makan eh ya, elok bapa pengantin mak pengantin tengah makan tiba-tiba pengurusi cakap ah sekarang ya <gulitakan> dia minta ada jemput ya, bapa kepada pengantin perempuan untuk menyampaikan sepatah dua kata ha kan ke nervous ya kalau tak diberitahu ya tak tak tak, tak sedia apa semua kan nervous kan Ha, so kenalah juga ya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan bersedia ya. jadi pengurusi surau kan kadang-kadang kena bercakap dekat depan tu apa, -apa semua kan. pengurusi persatuan penduduk dan sebagainya. Lebih-lebih lagi anda tuan-tuan dan puan-puan sebagai pegawai kerajaan, pegawai di kementerian tak kisahlah di Putrajaya ke, ya di PPD ke, di sekolah ke, di JPN ke, anda adalah pegawai yang mewakili kementerian, mewakili kerajaan kan. Ha, so maksudnya kena perbetulkan lah, kena apa, kena tip top lah maksudnya anda punya gaya penyampaian dan sebagainya. Tak nak lah macam kaku ya, lepas tu nampak macam nervous dan sebagainya. So hari ni ya, anda boleh apa, mengambil peluang ya sebanyak mungkin hari ni dan esok untuk belajar bagaimana untuk meningkatkan lagi tuan-tuan dan puan-puan punya ilmu di dalam bidang pengucapan awam ni tuan-tuan dan puan-puan. Okay, alright. So next, uh, next saya nak stop lah sekejap sharing dekat sini. Uh, okay, right. So nak stopkan sekejap. Okay, so yang next tu, ya, uh, saya nak tanya lah. Apa dia uh, ketakutan? Benda yang paling takut sekali dalam dunia ni, Puan Azian. Anda takut apa? Takut ular ke? takut lipas ke? Saya nak bertanya lah sekarang. Uh tu, -uh. Benda paling takut sekali apa dia Puan Azian? Hello Assalamualaikum Salam. Ya, silakan. Okey. Ah uh, paling takut sekali. Uh -huh. Paling takut ialah apa yang di plan tu tak menjadi. Ha uh -huh. <laughs> itu dia. <laughs> tak jadi. Eh, takut kita... kan? Ha uh ah. -huh. Okey, memang eh, jadi. Uh, ataupun hmm. macam bila kita bercakap tu, uh, kita bercakap dengan audience tapi audience uh -huh. tu dia tak respon. Ha, bila ya, dia tak respon kan? oh, tu macam sakit lah sikit. Sakit lah kan. Ha, Kita pun tiba-tiba ha. akan jadi lemah secara tiba-tiba kan. Ha, Sebab ya yeah, betul. Dengan bersemangat. Semangat. Hilang-hilang semangat. Hilang, semangat. Betul. Betul. ha, ha betul, betul, betul. Okay. betul. Alright, tak apa yang itu saya akan sharekan nanti. Ha, ha. Uh, Puan Zaleha Terima kasih tuan. Sama-sama. Puan Zaleha boleh tak share? Ah, uh, Puan Zaleha takut apa sekali? Okay. Uh, okay. <laughs> okay. Saya kalau kalau boleh dengar ya? Ya yeah, oh, boleh. Ini... Uh, takut satu memang kalau yang diplan tak jadi gitu tu kemudian hmm. uh, kita lupa apa yang nak dicakap tu ha uh, itulah uh, juga okey <laughs> lupa berbilang. apa nak cakap kan tiba-tiba uh. blank kan a yeah, uh, okey yang itu pun saya akan masuk tapi andai kata kadang-kadang saya terlupa kan atau minta uh, puan Zaleha nanti uh, apa masa Q&A ke nanti boleh tanyakan macam mana kalau untuk kita apa takut terlupa ke macam mana nak mengatasinya nanti boleh tanyakan saya lah dari semasa ke semasa kan, saya ada sentuh topik tu tapi kadang-kadang takut tak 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 te, apa tak tercover apa, apa semua kan ha uh, okay. nak tanya lagi Cik Alif Sobri ha uh, benda yang Cik Alif paling takut apa dia Cik, Cik Alif Oh, terima kasih uh, Tuan Syah, saya, berdasarkan konteks hari ini saya takut apabila saya bercakap tu audience tak respond sebab saya ni jenis reflektor, Uh, reflect yeah. based on apa audience bagi respons lah. Jadi kadang-kadang hmm. kita imagine kita kata A akan jadi B tapi dia jadi D ataupun dia orang silent, diam jadi uh. akan menyebabkan darah gemuruh tu naik dengan membuat-buat. <laughs> Betul. Uh -huh. Mulalah terasa nak terkucil lah apalah kan. Ya? Yeah. <laughs> nak pergi toilet apa semua tu kan. Kadang-kadang uh, marah pun ada eh, ya, Cik Alif ya? sebab kita rasa macam orang tak faham ataupun orang buat tak faham kan. Okey, uh, okay. Alright. Okay, terima kasih. Uh, siapa lagi dekat sini? Saya nak tanyalah. Uh, siapa lagi ada kat sini Okey, Anita Puan Anita silakan Apa yang Puan Anita selalu takutkan hmm. Okey, Saya selalunya takut Bila uh, tengah uh, mengacara ke apa tu Tiba-tiba rasa macam Tuan cakap taklah Nak terkucil lah tak apa kan Nak-nak uh, uh, kalau uh, yang masih kita buat pengacaraan tu Dalam masa yang panjang uh, Dan berseorangan pula Kita tak yeah. ada pasangan Tak boleh ganti Itu uh, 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 yang uh, uh, lama ah <ius itu>. tapi <mini> alhamdulillah setakat ni tak ada. Okey <fort pun> alhamdulillah. Ha. Okey, banyak tip dia ya yang yang puan boleh boleh ambil nanti ya macam mana untuk mengatasi yang itulah eh. Insya-Allah boleh-boleh diatasinya ya. Ah okey, right. Siapa lagi saya nak tanya dekat sini? Cik Abdul Kadir. Cik Abdul Kadir apa yang paling buatkan anda nervous Cik Abdul Kadir? Gemuruh. Ah uh, selalunya okay. so kalau saya berubah, kalau saya berubah, So, uh, kalau ada cara berubah tetap so, di kadang-kadang ada tambahan, tambahan apa so, nama uh, dalam samping so, untuk pengajaran so, ada tambahan aktiviti, mana kita tidak bersedia. Ah, uh, ah, uh, ah, uh, Persediaan, eh? maksudnya persediaan itulah pentinglah di situ lah, ya. Eh? Uh, okay, right, okay. Terima kasih, Cik Adu Kadi. Uh, siapa lagi? Uh, Puan Yana, Puan tanya Puan Yana lah. Puan Yana, dia pilih. Uh, apa dia Puan Yana? Yang paling buatkan anda tak senang duduk lah. <laughs> saya ni orang baru sebenarnya di JPM. Dia okay. Yang buatkan saya takut ni saya kurang ilmu. Untuk ah. cakap ni saya takut nak cakap sebab lah, saya tak ada pengetahuan dalam satu-satu bidang satu saya nak cakap. Itu masalah ha. saya. Ah. Ah. So, banyak yang saya kena ada untuk saya cakap. Kalau saya cakap saya kena ada pengetahuan lah kisah ni kan? Okey. <laughs> Betul-betul. betul. Ya, penting. Ya, terima kasih Puan Yana. Penting ya, pengetahuan eh. Uh, tapi benda tu eh kita boleh belajar ya, dari semasa ke semasa macam sekarang banyak yang kita boleh belajar macam contohnya hari ini kursus hari ini boleh belajar secara online ya. uh, lepas tu macam dekat YouTube pun banyak juga ya penyana eh boleh belajar dekat YouTube eh ya, daripada penceramah-penceramah dekat luar apa semua tu ya uh, lepas tu uh, yang paling penting pada saya adalah pengalaman uh, dan juga latihan uh, daripada pengalaman tu dari semasa ke semasa tu kita nak improve kita boleh improve ada uh, latihan tu penting Ha, ya, latihan tu penting. Walaupun kita dah expert, katakan kita dah expert jadi MC, dah bertahun-tahun jadi MC, tapi still, ya, ha, sebelum katakan besok ada tugasan MC pukul 10 pagi, ha, so kita dah, dah kena buat re dah ready dah. Ha, kita punya apa tu latihan, practice ya, depan orang ramai ke sebagai contoh depan kawan-kawan ke ataupun practice depan cermin ke, ya, sediakan skrip ke, buat nota kecil ke sebagai contohnya. Ha, semua tu kena kena ready lah, ya. Okay, alright. Ha, so yang ini biasanya saya apa sentuhkan ketakutan nombor satu tu lah. Ha, kalau nampak dekat slide tu kan, ha, mungkin ramai orang ingat ha, apa tu ha, dekat dunia ni orang ha, paling takut ha, hantu ke kan? Ha, ataupun takut dengan ha, apa tu kematian ke? Ha, okay? ha, tapi sebenarnya untuk makluman anda, tuan-tuan dan perempuan, ya, yeah, ha, ketakutan nombor satu kebanyakan orang takut adalah bila diminta untuk memberikan ucapan. Ha, yeah, disuruh untuk berucap lagi-lagi pula, lebih-lebih lagi pula kalau tidak bersedia. Eh, Puan Suriani eh, tengah duduk relax-relax kan, ha, ketawa-ketawa dengan kawan-kawan eh, dekat satu dewan ke, tiba-tiba pengarah ke ataupun ketua jabatan ke. apa ha, Puan Suriani dipersilakan ya, ke depan untuk memberikan ah, ha, ucapan ke kan. Ha, ha kan. Ha, kan? Mula lah tak nak tak naklah lari lah larilah, apa kan? Nak mengelak lah apa kan? Ha, so kita tak nak yang macam tu. So at least kita pergi ke depan pun ha, kita ada confidence dekat situ kan? Ha, okay? Itu yang penting tuan-tuan dan perempuan. Yeah? So biasanya ketakutan ketakutan nombor satu tu adalah uh, ketakutan untuk apa? membuat public speaking ataupun pengucapan awam. The number one fear of human being. Ha, uh, ya? Yeah? Sedar ataupun tidak. Eh? Ketakutan nombor satu adalah uh, membuat pengucapan awam tuan-tuan dan perempuan. Ya? Yeah? Ha, senang cerita lah tuan-tuan dan perempuan ya. Saya ni tuan-tuan dan perempuan ya. Saya pun sama juga tuan-tuan dan perempuan. Sebelum saya mengendalikan latihan, training ke course ke apa-apa ke ya sebelum saya memberikan ucapan tu memang saya pun akan takut. Saya akan nervous. Walaupun saya dah orang cakap dah prepare apa semua tu dah ada pengalaman apa semua tu ya. Ha, tuan-tuan dan perempuan jangan takut, jangan risau ya. Kerana ya ha, takut tu ataupun nervous tu rasa nak terkucil tu adalah normal. Uh, jangan risau. Ah uh, jadikan dia sebagai kita punya kawan tuan-tuan dan puan-puan. So maksudnya kalau kita ada perasaan nervous, kita ada perasaan takut apa semua tu, itu menunjukkan yang kita ni alhamdulillah seorang manusia tuan-tuan dan puan-puan. Uh, sebab kita dianugerahkan oleh Tuhan dengan macam-macam -macam, apa kejadian, perasaan, takut apa semua kan. Ha it's okay to get nervous it's okay tu apa orang cakap rasa takut. Uh, tapi insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan kita boleh Tangan ni ketakutan apa semua tu dengan berbagai-bagai persediaan yang kita buat. Ha dengan kita apa prepare kita buat latihan, kita baca skrip dulu ke apa ke ya. Ha kita tengok peralatan di bilik tu ke projektor ke laptop ke kita sediakan semua sekali. Ha kita mahirkan semua sekali. Ha, audience siapa yang datang hari ni. Ha agak uh, apa golongan-golongan pengarah saja ke kan ataupun guru-guru saja kan kena buat research sikit tuan-tuan dan puan. So daripada situ kita insya-Allah boleh walaupun mungkin tak boleh hilang 100% ketakutan tu tapi insya-Allah kita boleh hilangkanlah sikitlah. Tak sikit pun banyak kan lagi bagus banyak kan ketakutan tu. It's okay. Maksudnya it's okay kalau ada rasa nervous tu. so macam mana kita nak handle dia? Eh, kita tak boleh buang terus tau tuan-tuan dan puan ya perasaan takut gemuruh ni kita tak boleh buangkan terus ya ha, kalau kita kalau kita buang terus ni kita bukan manusia dah ha, kita dah macam iblis ataupun malaikat dah Dia orang ni tak ada takut apa semua kan ha, so kita kena ada apa ketakutan tu kena ada so it's okay ya ha so ini yang penting sekali tuan-tuan dan puan alright ha, biasalah ya darah gemuruh apa semua tu nanti saya akan sharekan yeah. macam mana ya saya mengatasinya Aa, saya ada, saya punya petua sendiri. Saya percaya Cik Muhammad Syukur mungkin ada petua di sendiri macam mana untuk mengelakkan rasa gemuruh. Ya? Dan petua ni, dia banyak sebetulnya tuan-tuan dan perempuan. Aa, mungkin ianya berkesan dekat, aa, katakan dekat Cik Hanif saja. mungkin ianya berkesan dekat saya saja. Ha, kalau dekat Puan Hamidah, petua yang macam ni tak berkesan. Ha, sebab tu dia banyak benda yang kita kena kena explore lah tuan-tuan dan perempuan. Aa, okay? Itu yang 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 apa, yang yang paling penting lah. Okay. sekarang saya nak tanya tontonan nombor 4, kenapa? Ya, kenapa pengucapan awam itu adalah penting? Ha, jangan tengok slide lah kalau boleh. <ken kenapa pengucapan awam tu penting? Ha, minta pandangan yang bernas ha, daripada tontonan nombor 4. Ya, ha, ha, kalau salah pun tak apa, ya kita nak belajar hari ini. Ya, kalau rasa alamat aku punya point ni mungkin uh, kurang apa kurang cerdik ke apa tak. Jangan jangan ingatkan itu. Kita nak sama-sama belajar. Silakan tuan-tuan dan puan-puan uh, boleh uh, apa tu sharekan ya uh, dekat dekat online ni sekarang ni apa dia kenapa pengucapan awam ataupun public speaking tu penting. Uh, nak tanya tok mulu dululah. lah uh, kalau saya boleh tanya kalau dalam group discussion nanti uh, apa jangan bagi dia presentation sebab dia dah ketua pengulu. Ah uh, nak tanya Cik Muhammad Syukur kenapa pengucapan awam ni penting cik mohamad syukur bagi satu jangan bagi banyak-banyak satu saja sebab nanti okay. yang lain tak dapat nak jawab <laughs> uh, terima kasih cik saya pun uh, bagi lah pengucapan uh, awam itu penting sebab dia me melambangkan uh, kepribadian uh, seseorang yang bocah. ya yeah, lambang kepribadian kan uh, senang cerita dia punya branding lah uh, so kalau kita nampak gaya yang macam ni cik mohamad syukur punya style tu Uh, kan, gaya macam ni uh, mungkin ah uh, puan uh, Azwani punya style macam tu. Okey, ah uh, poin yang lain. Lepas Terima kasih Cik Muhammad Syukur Poin yang lain dipersilakan. Yang okay, yang uh, tu Iwan, dah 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 share dah. Okey ya. Yeah. Okey, bagi saya pula uh, sebagai penjawat awam dan sebagai uh, apa uh, pegawai yang sentiasa berurusan dengan uh, klien kita lah sama ada penghantar dursa dan sebagainya, saya rasa pengucapan awam ni sangat penting lah bagi orang kata kita punya apa uh, first appearance bila kita bertemu dengan pegawai, dengan klien kita yang kita akan berjumpa. Jadi kalau kita tidak uh, maksudnya kurang berketerampilan dalam ucapan uh, awam ni so maybe kita punya apa position kita tu maksudnya uh, tak berapa confidence level tu tak nampak lah confidence tak ada lah kan ha. so kita macam AWAM ni boleh bantu kita banyak lah dengan berurusan dengan klien kita uh, ok nampak lah kita punya image gaya kita apa ya yeah, image kita tu bercakap tu ok uh, so yang lain-lain tu boleh kita pun bawa image jabatan dan semua tu penting Haa. Haa. penting ya Haa. so kita, kita, tak nak lah eh kita nak kalau boleh kita nak elakkan macam apa pandangan kan persepsi orang awam eh? macam sekarang kan sekarang teruk kan sikit-sikit nak viral kan sikit-sikit nak viral kan uh, so image tu kena-kena kita bawa dengan dengan baik dengan betul lah so kita nanti orang akan nampak wah uh, baguslah ya Rahayu ni bila dia Ya, berikan penerangan kepada kepada saya tadi ya wah, macam orang oh, rasa macam lain ha rasa macam oh, wow sangat cara dia bercakap pasal semua tu tak ada gagap-gagap ya ha, tak tahu apa dia punya poin ni mana satu dia punya poin isi pun kita tak dapat nak tangkap kan ha, kan ha, so kita nak clear macam katakan apa arahan ataupun apa yang apa pegawai itu nak berikan kepada seseorang ataupun orang, orang awam tu kan So kena clear di situlah, so penting ya sebagai apa orang cakap warga kementerian, pegawai kerajaan penting di situ ya. So yang lain lain boleh tuliskan juga di chat box tu kenapa pengucapan awam itu penting. Dia boleh tulis saja. Satu perkataan ke atau satu apa apa sat, aa, macam satu ayat ke, apa, tak kisah. Dipersilakan. Nak tanya yang lain lain boleh, yang lain lain boleh berikan aa, ni pandangan anda kenapa anda rasa pengucapan awam tu penting nampak macam basic saja eh pengucapan, pengucapan awam kan nampak macam kadang kita ambil mudah tuan-tuan dan puan eh kita lebih kepada macam ilmu-ilmu yang lain tentang IT ke apa ke tapi yang macam soft skill ya soft skill macam pengucapan awam ni penting tapi perlu anda ingat eh memang kalau untuk apa orang cakap untuk kita apa perbaiki diri apa semua tu jati diri apa semua image pengucapan awam ni memang sangat-sangat penting tuan-tuan dan puan ada lagi nak nak berkongsi Silakan. Ya. Yeah. Yeah, yeah. so, uh, silakan. Ya, ya, so. Silakan. Saya nak berkongsi nak berkongsi sikit. Ya, yeah, Puan Haizan okay, eh. Uh, okay. sebenarnya ya, yeah, sebenarnya pengucapan awam awam ni sebenarnya uh, memang pentinglah untuk kita sebagai pegawai penjawat awam ya, yeah. tetapi bagaimanapun uh, kemahiran at least sedikit kemahiran uh, pengucapan awam ni perlu ada kepada semua orang tak kiralah dia driver ke dia kan kebong eh. Hmm. saya ingat lagi pada masa saya bertugas di tempat yang lama, hmm. sebulan sekali kita akan buat pengucapan awam di mana kita bagikan kepada grup-grup kecil. Hmm. termasuk driver, kerani eh, hmm. cleaner semua dekat situ dan sebulan sekali kita akan kita akan buat rotation untuk berucap hmm. jadi MC. Okey. Jadi MC sebab kita nak bagi kemahiran supaya dia jangan gemuruh, kemahiran uh, uh, supaya dia boleh bercakap dengan selesa dan uh, apabila sampai giliran kepada driver, driverlah akan jadi MC, apabila sampai giliran kepada kerani, keranilah jadi MC dan kita buat di, di pejabat lama saya tu kita buat beberapa tahun eh, beberapa tahun uh, dan alhamdulillah dia memang berkesan, lah memang berkesan sebab dia apa hands on. Hanya yeah. punya latihan ah. uh, dibuat ah. di pejabat lama saya lah. mana tu puan kalau biasa pejabat mana tu? Kalau di pejabat lama saya dulu di pejabat Jemaah Naze Negeri Johor. Okay. Sekarang saya S.I.P di Pasir Putih ah. Kelantan. Uh, ah. Di Negeri Johor dulu uh, kita, memang buatlah, uh, ah. kita memang buat lah. Kita memang buat sebab di Johor sebulan sekali uh, satu tim ni dia akan handle satu majlis uh, rasmi, majlis rasmi. Uh, tetapi dalam setiap tim tersebut dia ada beberapa ahli-ahli beberapa tersebut termasuklah driver dan semua warga-warga hmm. di situ lah dan uh, rotation untuk berucap uh, adalah tak kira sama ada dia pegawai ataupun dia staff. Hmm. Okey, alright. Terima kasih, Puan Aizan. Perkongsian yang sangat apa orang cakap? Ya, sangat menakjubkan ya daripada Puan Aizan ya. Ha, dia beri peluang ya kepada apa tu kepada cleaner kepada driver untuk berucap juga untuk membina ya dia orang punya apa tu confidence level ya tuan-tuan dan puan-puan ya sebab mereka ni ya mewakili satu satu jabatan juga kan ha, taklah hanya sebagai yeah. pegawai-pegawai saja kan betul ha. betul sebab nanti kalau kalau guest kalau visitors mari Uh, mereka kena sambut visitor tersebut dia kena tahu hmm. bercakap betul lah. betul, dia betul kena tahu uh -huh. bercakap uh, secara sepatutnya lah, eh iyalah iyalah aa uh -huh. okey sangat best sekali ya perkongsian daripada penganan Ya, mungkin apa pada saya ini uh, apa antara yang baru perkara yang baru ya uh, mungkin di kalangan anda pun boleh orang cakap praktikan nanti kan uh, kan okey terima kasih sangat-sangat bernas sekali eh ya. ada siapa lagi uh, nak nak sharekan tentang kenapa perhubungan awam tu penting Okay, tuan, yeah. saya uh, Razia. Uh, sebenarnya pengucapan awam ni ialah uh, satu bentuk uh, komunikasi yang sangat berkesan tuan kerana yeah. uh, satu dia melambangkan uh, budaya kita lah sebagai orang Melayu. Ada tata susila tertentu yang kita kena patuhi uh, bukan cakap-cakap uh, macam pasal-pasal dan sebagainya kan. Yeah, dan betul. Uh, ada perkara yang kita nak sampaikan tu perlu jelas, tepat dan dapat memberikan sesuatu maklumat tu dengan berkesan kepada audience. Hmm. Okay. Hmm. Uh, saya nak kongsi lah tuan. Saya yeah. dah dapat melahirkan seorang uh, pengacara. ah. <laughs> uh. Pengacara. Ah. Ha? Okay. Uh, darah yang mengalir lah sebenarnya. Alhamdulillah. Ah, okay. uh, anak saya dah jadi pengacara uh -huh. TV. Ah. Uh, adalah satu channel TV ni. Okay. Ah, okay. uh, uh -huh. Jadi uh, saya rasa apa pengucapan awam yang biasa didengar oleh anak-anak tu uh, Menjadi uh, satu inspirasi kepada mereka uh, untuk Tahniah, uh, tahniah Puan uh, okay. uh, uh, Puan dulu dekat mana? Dekat apa, radio ke apa ke? Uh, unit berita ke? Macam mana dulu? Uh, Cerita saya, sikit lah Saya, tonsis tonsis saya, lah. saya, <laughs> saya di sekolah Sekolah, uh, tapi uh, bakat saya, tu lah Bakat uh, berucap tu uh, semua tu lah uh, uh, Mungkin uh, lah itu anugerahkan uh, uh, Tuhan kan, Tuhan, kan, Tuhan, kan? Biasa-biasa uh, saja Biasa-biasa saja Jangan risau <laughs> sebetulnya semua orang Boleh belajar benda ni eh, uh, Taklah macam kita rasa kita tak ada suara Kita tak ada penampilan, tak ada package eh. uh, Tak betul sebetulnya tuan -tuan, tuan Benda ni semua boleh boleh belajar lah Kecuali kalau apa apa yang dikatakan You memang lahir untuk jadi pengacara ke You are born leader ke Itu lain, itu lain lah eh, Itu sebagai bonus lah uh, Tapi benda ni boleh belajar eh? Jangan risau tuan-tuan boleh belajar Okay, alright. Okey, terima kasih ya atas anda punya apa tu? Anda punya a uh, uh, apa tu? perkongsian. Yeah, okey, so saya nak sharekan, kan. Saya punya script, apa sorry. Saya punya ni slide. Okey. Alright. A uh, okey. Uh, ini antaranya tuan-tuan dan puan ya. Kepentingan pengucapan awam saya bagi apa explanation sikit sajalah yang ini ya. so kat sini ada 3M. Ha kalau tuan penonton perasan dekat situ ada 3M. So boleh ringkaskan eh ya, tuan, tuan dan pembon boleh tuliskan di apa tu nota ya nota anda. kepentingan pengucapan awam, pengucap awam tu adalah apa 3M. Ha tip dia 3M. Apa M yang pertama? M yang pertama adalah memenangi hati pendengar tontonan semua ya. Yang kedua memotivasikan atau memberi inspirasi, M kedua. Dan yang seterusnya, ketiga adalah memberitahu. Ha, yeah. So, tiga M. Memenangi hati pendengar, memotivasikan ataupun memberikan inspirasi ha, dan juga yang ketiga tu adalah memberi tahu tuan-tuan dan perempuan. Yeah. Ha, mungkin uh, antara tiga ni, ha, uh, antara tiga ni, tuan-tuan rasa yang mana yang macam tuan-tuan rasa ada cabaran di situ ha, bila hendak uh, melakukannya. Adakah memenangi, adakah memotivasikan orang lain ataupun memberitahu? Uh, anyone nak share? Rasa-rasa antara tiga ni mana yang mencabar? <laughs> memenangi hati pendengar tu mencabar. Alright, okay memenangi hati uh, pendengar. Saya pun sama, saya rasa nak memenangi hati pendengar tu <laughs> mencabar <laughs> sangat. Haa, uh, mencabar kan? Okay, ada tak yang memotivasi ni? Dia punya masalah memotivasikan orang. Ada tak? Ada tak memotivasi ada ataupun kot, memberi. Tuan. ada? Ada. Ha, -ha. ha, ada kot. Hmm. Ha, ada kan? Ha mesti ada punya ataupun satu lagi memberitahu. Ha, ya yeah? memberitahu. Kadang-kadang apa yang cuba disampaikan tu orang tak tahu ataupun bukan tak tahu orang tak faham kan. Ha ataupun bila dia bercakap, start dia mula bercakap je orang dah mula main handphone. Ha, ya. Yeah? Ha start je Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya ingin memberikan taklimat tentang orang dah buka handphone, orang dah main WhatsApp ya orang dah tweet dia tweet kawan dia apa semua kan ha, lepas tu kita tanya balik apa yang dia tahu tadi arang dia tak dengar kan ha, itu yang memutikan yang kita ni apa tu ha, kurang ya dia daripada segi untuk memberitahu ya kepada apa pendengar ha, so apa dia ya yang kita masukkan dengan memenangi hati pendengar ha, yang ini tuan-tuan dan perempuan ya ha, tidaklah hanya ha, dalam konteks katakan kita bercakap depan orang ramai di pejabat ke apa-apa kan ataupun masa kita memberikan attaklimat ha, kan Ah, ha, kita dengan isteri kita pun sama tuan-tuan dan perempuan ya. Ah, ha, dengan suami kita pun sama, ya. Ha, dengan anak kita pun sama. Ha, ada tak pagi tadi anak minta sesuatu daripada tuan-tuan dan perempuan Ada tak? Ah, ha, dia cakap nak mainan ke, bah. Tolonglah bah belikan satu mainan ni kan. Ah, ha, adik nak main ni, abah-abah belikanlah kan. Ah, ha, itu dikira ah ha, cubaan untuk memenangi hati pendengar juga, kan? Ah, ha, eh? ya. kadang kita nak minta sesuatu kepada pasangan kita kan? Ah, yang yang apa tuan-tuan dekat sini kan ah, nak suruh isteri kita masak sedap. Ah, yang yang ah, tolonglah masak ah, ketam masak lemak petang ni ah, abang lama tak makan kan. Ah, itu pun cubaan juga untuk memenangi hati pendengar ya tuan-tuan dan puan-puan. Ah so benar-benar ni berlaku ya di sekeliling kita. Ataupun kita cuba ya untuk ah, apa tu ah, ajak kawan kita lah. Ah, Cik Zani sebagai contoh. Eh ah, jom kita ni uh, Mat, jom Mat, kita, kita pergi ni, kita pergi apa tengah hari ni kita pergi Alamanda sekejap teman aku, uh, aku nak beli, aku nak beli barang lah sebagai contoh kan ha. Uh, so kalau dia ikut, so maksudnya you berjaya lah memenangi hati dia Cik Zani Ha, uh, kalau tak ber, apa tak berjaya tu tak boleh lah maksudnya ha, uh, tak berjaya lah untuk memenangi hati dia kan uh, so dalam setiap masa tuan-tuan dan puan, puan basically eh? Uh, so maksudnya kita cuba untuk meyakinkan orang ramai uh, tentang apa yang kita hajatkan apa yang kita nak eh? ah so itu yang dikatakan memenangi hati pendengar so meyakinkan ketua apa semua lebih-lebih lagi kalau kita nak apa tu naik pangkat kan ada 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 ujian ke ataupun ada apa tu temu duga kan temu duga eh untuk naik pangkat dan seterusnya eh so minta kerja baru ke ya ada interview dekat luar ke apa semua tu kan bila kita berjumpa dengan pelanggan ya kita nak suruh katakan pelanggan tu buat sesuatu ya ya dan juga kita apa present sesuatu ya daripada apa daripada kementerian ke sebagai contoh ya ataupun yang di luar, -luar tu ya dia orang present tentang produk ataupun tentang suatu perkhidmatan ya tujuannya adalah untuk memenangi hati pendengar ya tuan-tuan dan puan ha. sebab apa tuan-tuan dan puan kita kena ingat tuan-tuan dan puan sebab kita ni berurusan dengan manusia ha, kita bu, bu kita bukan berurusan dengan robot <laughs> ya ha, so manusia ni ada hati dan perasaan. Ha, sebab tu kita kena pelbagaikan kita punya lengguk bahasa, turun naik nada, ada body language, ya, tak bolehlah duduk terpaku diam sahaja. Ya. Ha, so dengan adanya body language, adanya teknik pelbagai suara apa semua tu, insya Allah kita boleh memenangi hati pendengar kita, tuan-tuan dan perempuan. Kan? Dan seterusnya, memotivasi ataupun memberikan inspirasi. Ha, maksudnya, bila kita uh, bercakap, kita perlu juga ya memberikan uh, semacam semangat uh, kita berikan energy ya, ataupun uh, inspirasi ya supaya yang mendengar tu membuat tindakan tuan-tuan dan puan-puan ya so maksudnya memberikan inspirasi dengan kita boleh berkongsi pengalaman kita ya pengalaman-pengalaman orang lain orang lain ya uh, ataupun kisah-kisah kejayaan yang pernah kita dengar apa semua tu ya uh, so boleh ya kita boleh masukkan dekat sini ya uh, semacam satu kisah motivasi ataupun cara ya kita bercakap tu ya uh, kena ada apa, uh, apa tu bunyinya uh, semacam apa memberikan inspirasi kepada orang, -orang ramai. Uh, yeah. itu yang kedua. M yang kedua iaitu memotivasi ataupun memberi inspirasi dan yang ketiganya memberitahu ya yeah, tuan-tuan dan puan-puan uh, memberitahu tu kita inilah ya yeah, memberikan bila kita apa memberi taklimat dan semuanya. Uh, so kalau kepentingan pengucapan awam ni kenapa ianya penting? So basically apa-apa yang tuan dah tuliskan tadi di chat box, ya, apa yang kita dah sharekan yang banyak-banyak tadi ya. Ha, so ianya termasuk ya di dalam Tiga uh, 3M ni. Uh, iaitu M pertama memenangi, M kedua memotivasi dan M ketiga memberi tahu tuan-tuan dan puan-puan. Okay? Alright. so ingat yang ni eh, kepentingan pengucapan awam. So nanti besok kita ada akan buat test sikit, uh, test secara online. <laughs> Saya akan uh, apa buat secara apa tu kuisis ya saya rasa mungkin anda pernah dengar kuisis so nanti ada dalam 20 soalan ya tentang pengucapan awam ni so ini mungkin soalan-soalan yang saya akan berikan lah so di mana tuan-tuan dan puan-puan perlu menjawabnya nanti so ada online quiz ya so take note yang ni tuan-tuan dan puan-puan okey okay, right so bagaimana kita kita berbicara tuan-tuan dan puan-puan eh, kita berbicara ni ya, sebetulnya bukanlah hanya sebagai kita gunakan perkataan sahaja kan. Ha kalau tengok dekat situ yang paling banyak tu yang dekat macam tuan-tuan dan perempuan. Ha. Kita berbicara ni, yang paling banyak tu faktor yang mana satu? Dari pada mana? Hmm. Tanya apa? Ya. Kalau nampak slide tu, ya. Bahasa tubuh. Bahasa tubuh ataupun body Language. body language. Ah, ya yeah, body language. So sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, body language ni memainkan peranan yang sangat penting sekali, ya, yeah, faktor yang besar sekali, ya, yeah, iaitu sebanyak 55% tuan-tuan dan puan. Kita punya apa? Kita punya apa ni? Ah, uh, ekspresi apa? muka. Ekspresi muka senyum. Cerita yang happy, kita kena senyum. Cerita yang sedih, kena sedih kan. Tak bolehlah kita beri limat tu, kita ketawa je memanjang kan. Kita tersengih je memanjang, tak bolehlah kan. Ha, so kalau ada benda serius, ha, pengarah kata <laughs> urusan serta seri baru ke baginda sebagai contohnya kan. Ha, so kalau ada benda-benda serius tu, kita kena buat nada yang serius tuan-tuan dan perempuan kan. Ha, so kalau ada buat apa majlis makan-makan, ha, so nak kena baca apa berucap sikit. Ha, janganlah buat muka apa muka serius, buat muka orang takut kan. So tak jadi orang nak makan semua nanti kan. Ha, so kena sesuaikan dengan majlis lah tuan-tuan dan -tuan lah, puan kita punya mimik muka ekspresi muka, ekspresi muka dan sebagainya, ya. Ha, lepas tu apa? Yang ni apa? Nampak tak saya buat apa? Ha, saya buat apa ni? Pergerakan tangan ha, gesture, ataupun pergerakan hand gesture tangan eh pergerakan tangan tuan-tuan puan hand, hand gesture tak payah tak perlu terlalu banyak ya buat sikit-sikit pun okey dah tuan-tuan puan janji ada hand gesture eh so kita nanti kita akan belajar macam mana kita nak buat hand gesture katakan kita ada katakan kita buat satu taklimat sebagai contoh ada tiga isi yang kita cuba nak sampaikan isi yang pertama macam mana ya yeah. Ah, ha, poin yang pertama tuan-tuan dan puan-puan. Ha, mungkin boleh cakap macam ni. Ha, kan? Ha, yang pertama tuan-tuan dan puan-puan. Ha, ataupun macam ni, yang pertama tuan-tuan dan puan-puan. Kan? Lepas tu citalah, cerita, cerita. Lepas tu masuk yang kedua. Ah, ha, poin saya yang kedua tuan-tuan dan puan-puan. Ha, sebagai contoh. Ataupun yang kedua tuan-tuan dan puan-puan. So, bila nak masuk sesuatu poin yang baru, sebagai contohnya, ha, kita buat pergerakan tangan yang baru. Ah, ha, macam tu lah ha, ya. So, nanti kita akan uh, sharekan dengan lebih uh, detail, ya. Itu bahasa tubuh. Uh, so macam-macam kan uh, mata, ya? Yeah? Uh, pandangan mata. Ya? Yeah? Perlu tak anda untuk melihat setiap orang bila anda bercakap? Katakan dalam bilik tu ada seratus orang. Ya? Yeah? Yang dah biasa-biasa bercakap ni hero-hero, hero-hero ni tak payah. Ah ha, yang tak pernah, yang jarang-jarang apa jadi MC, yang jarang-jarang berita lima ni ha, jawab jawab salah saya. Perlu tak kita tengok ke setiap mata pendengar <laughs> kita tuan-tuan dan puan? Perlu tak? perlu. Siapa kata perlu? Angkat perlu. tangan. Siapa kata perlu angkat tangan? <laughs> Okey, siapa kata tak perlu angkat tangan? Ha, ah. eh? Ha, ah. so jawapannya tak perlulah semua kan. Sebetulnya tak perlu semua. Cukuplah katakan di satu sudut tu, ya, katakan uh, apa tu uh, di satu sudut tu ada lima orang. Ah. dekat situ ada Wan Maizura, dekat situ ada Johanna, dekat situ ada Suriani, ada Cik Muhammad Syukur, ada Cik apa, ada ada Puan Razia sebagai contohnya. Ya? So, kita tengoklah siapa yang duduk di tengah. Katakan Puan Razia duduk di tengah. You tengok saja ya? mata Puan Razia. So, bila you tengok mata Puan Razia, seolah-olah orang yang dekat-dekat dia tu akan menganggap you tengah tengok dia juga. Ha, itu antara dia punya tip-tip dia lah. Ya? Okay. So, pedak juga nanti kalau nak tengok tiap-tiap mata kan. Ha, kalau ada lima orang aja tak apalah. Kita bolehlah tengok mata yang lima-lima tu kan. Ha, tapi kalau dah seratus orang, dah 200 seorang satu dewan ha, macam mana kan ha, so kita buat satu pandangan ya khususkan kepada seorang saja ya so nanti so yang lalai tu akan menganggap kita akan kita tengah melihat mereka juga ha itu dia, dia antara dia punya ha, tip dia lepas tu suara ya ha, penting juga ya tuan-tuan dan puan-puan suara dan nada ya suara dan nada ni ha, dalam 38% ini yang kita namakan sebagai apa apa tu yang yang saya cakap apa tadi ha ini apa turun naik suara kita lah ya nada kita ada yang naik ada yang turun apa semua tu ya ha, so itu penting janganlah maksudnya mendata saja kan okay? lepas tu perkataan ha, ya? perkataan pun Uh, walaupun is one of the component juga ya. tapi dia tak memainkan peranan yang yang banyaklah ada 7% tapi penting juga ya untuk katakan perkataan tu kita sebut sepatah ya? demi sepatah eh, ya? tak adalah macam kita bunyi macam merungut mumbling apa semua tu macam orang tak dengar kan uh, slow sangat kita cakap kan uh, the best ya paling terbaik kita sebut sepatah uh, sepatah and then uh, moderate lah maksudnya secara medium lah gaya kita bercakap tu jangan perlahan perlahan sangat pun tak boleh ya kuat sangat pun tak boleh tinggi sangat pun tak boleh bersedahanalah tuan-tuan dan puan itu yang the best lah tapi make sure semua dengar sebutir sebutir apa yang kita cuba sampaikan ya ha ini antara uh, kenapa ya bagaimana kita berbicara ya ha, selama ni mungkin kita ingat uh, perkataan saja kan ha, tapi sebetulnya bahasa tubuh ya body language tu memainkan peranan ya lebih-lebih ha, lagi kalau macam sekarang uh, apa uh, ada tak di kementerian ke ataupun di JPN ke di, di mana anda uh, memberikan taklimat tanpa rostrum ha ada tak dah dah dah, dah try tak kan Ha sekarang dah dah more towards that kan. Ha dan kita nampak dah punya macam apa? Ah uh, menteri-menteri kan, menteri-menteri di kementerian kan, ah uh, kebanyakan dia dah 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 mula uh, bercakap di apa di di atas pentas tu tanpa rostrum. Ah uh, dia bercakap saja dengan dia memegang apa tu uh, mikrofon ya. Ah uh, so dia bercakap saja, dia berdiri dia bercakap. Dia tak ada pakai mikrofon. Ah uh, itu yang sebetulnya lebih baiklah Tuan-tuan dan puan. Ya yeah? kalau kita cuba untuk memberikan sesuatu taklimat ke. Kalau jadi MC tak apa. MC dia ada major dia apa kan. Ya. ya tapi kalau yang itu maksudnya tonton apa-apa boleh berlatihlah ya untuk sesuaikan apa tu uh, diri anda dengan bercakap secara bebas lah maksudnya uh, tidak uh, terkongkong dengan uh, dengan rostrum sahaja. Uh, ya kena belajar juga yang itu. Okey, alright. Uh, saya nak tanya Uh, nanti boleh eh tuan-tuan dan perempuan uh, saya nak dengar daripada tuan-tuan dan perempuan anggaran 2 hingga 3 minit bercakap tentang sesuatu topik ataupun tentang diri anda pun boleh tak ada masalah uh, boleh ke Puan Nabilah? boleh start dulu ke? Puan Nabilah dah dah, dah, dah dah terpanjak dah tu <laughs> boleh ke Puan Nabilah? -puan readykan satu topik kalau tak ada topik pun cerita pasal diri you pun dah cukup lah uh, kita just nak tengok dulu macam mana you berinteraksi uh, kalau di apa tu kalau di apa secara face to face aa, lagi best kan kita boleh nampak kan macam mana dia berdiri apa semua kan tapi tak apa ya walaupun secara online ni kita boleh nampak aa, at least adalah aa, macam pergerakan apa tu aa, muka kan aa, lepas tu ada pergerakan tangan pun dah cukup dah tuan-tuan dan puan uh, bukan sekarang kejap lagi eh puan Midah eh get ready eh <laughs> sekejap lagi aa, okay, ready eh puan Sureni boleh eh puan Sureni boleh bercakap eh Uh, tak apa, nak gunakan skrip pun boleh. Cuba saja. Uh, cuba saja. Maksudnya kita redah saja. Kita buat saja tuan-tuan dan perempuan. Uh, kan macam Nike kan. Uh, iklan Nike tu kan. Apa dia punya tagline dia? Just do it. Just do it. Kan yeah, Just do it kan. Uh, buat saja tuan-tuan dan perempuan. Kalau kita tak try, kita tak buat, kita tak tahu kan. Uh, eh? So kita buat saja tuan-tuan dan, dan perempuan. Tapi sebelum tu saya nak tanyalah. Uh, Puan Hamidah. Berikan saya Puan Hamidah Yahya daripada JPN uh, Johor Anda yeah. punya idola tentang pengucapan awam ni ha, You dengar dia bercakap tu, wow bestnya dia bercakap ni Siapa dia Puan Hamidah? Oh, okay Sebelum ni saya saya suka dengar Anita Primus bercakap eh Dekat TV dia? Minta maaf sebelum ni saya suka dengar Anita Primo cakap di TV3 Oh, okey okey TV3 tu. Okey, alright. Kenapa Anita ya? Anita Primus, Anita Primus. Ah, kenapa ya? You suka dia? Uh, sebab saya suka dia bercakap sahaja, bersahaja. Hmm. Ah, uh, dia dan orangnya pun ada dekat sini sekarang. Ah, okey okey orangnya Ah. Sangat bertuah kita ah. kan. <laughs> ah. ada apa? Ada ada apa selebriti lah kan. Ah. Yes. Ha. Uh, okay. Ayah memang suka dengan dia bercakap bersahaja eh. Ha uh, bila baca berita atau uh, bagi informasi tu. Uh, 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 jadi uh, jelas dan nampak muka dia yang ceria yang doa. Uh, jadi daripada situlah saya saya uh, sekelah uh, tengok dia punya uh, uh. Nanti suruh dia dia, dia dia buat satu demo nanti. <laughs> <laughs> ya yeah, betul. Uh, uh. Okay Okey nak tanya puan Zaleha. Terima kasih puan Bidah. Puan Zaleha anda punya idola siapa tentang pengucapan awam. Tak kisahlah dalam negara ke, ya, luar negara ke, tak kisah. Ahli politik ke, ya, selebriti uh, ke, tak kisah. Uh, terpulang. kalau bercakap tentang idola ni, saya tak adalah idola yang uh, yang betul-betul yang saya, saya suka. Tapi apabila saya menonton televisyen ke dan sebagainya, melihat selebriti tu kan, Okey, di sana kita kita sambil belajar bagaimana dia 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 buat pengucapan macam mana dia mengendalikan program macam tu Betul. Ya betul betul idola Tak ada sangatlah. Kalau dulu ada ah Farid Ismet tu Farid Ismet. Ya. Yeah. Ada kelainan dia kan? Ah setiap kali yeah. sebelum dia buat apa tu penutupan tu ada di punya kata-kata pujangga dia kan? Ah dia kalau dia baca berita kan Aa, memang saya dengar Uh, kenapa tu? Suara dia macam mana? Tu, kalau kalau puan Zaliha boleh dapat kan? Suara Farid tu macam mana? dulu? Dia suara dia ya dia jelas tau. Dia jelas dia suara jantannya tu. Ah. Uh, uh, dia dia macam sebutannya bulat, jelas. Kemudian yeah. dia besar Bersahaja Besar aja ya suara dia yeah. dengan suara manly lah orang cakap kan. Yeah. Uh, manly voice apa, -apa semua tu yang you know, sebiji sebiji dengar kan? Ya yeah, bukit kita yeah, boleh yeah. dengar dengan jelas. Terima kasih Puan Zaleha. Silakan Puan Wan Maizura. Ah you tengok kalau dengar orang ni bercakap oh bestnya ah. kan. Siapa dia? Tak dengar Puan Puan Wan Maizura tak dengar. <laughs> Hello. Ya, ya boleh. Ah okey, dengar saya. Okey. Uh, kalau saya, saya suka Normala Syamsudin. Okey, Normala Datin kan? Datin Normala kan? Eh? Ya, Datin Normala. Ah. ah kenapa tu? Apa? Ah, dia bersahaja Ha ah. Dan sekali dia berbicara, uh, topik tu dekat dengan kita. Okey, alright. Nampak lagi <laughs> macam macam dia macam apa orang cakap senang kau nak faham apa semua kan ha, dia boleh menyelami yeah. diri pendengar dia kan <laughs> yeah. ha, ha. okay okay right terima kasih puan puan okay, okay. normal Syamsuddin right okay next siapa lagi nak nak share puan Noziha puan Noziha daripada Pontian dipersilakan ustaz ke okay, ustazah ke boleh juga ah, tak ada masalah ya yeah, okay. silakan uh, saya pernah jadi MC masa Ustaz, uh, sorry, Dr Fazilah Kamsah. Ah, okey. Okay. Saya memang uh, saya memang sukalah bila saya tengok oh, oh orang ni knowledgeablenya. Ah uh, lepas tu uh, bila dia cakap dengan suara dia yang serak-serak basah tu kan, saya rasa macam oh dia boleh capture tau audience yang tengah mendengar tu. Saya memang really respect lah Pada ah, Dr Fazilah Kamsah. Ah, ah saya okay. rasa dia memang uh, idola saya lah. Okey, alright. Okey, ramai. Eh, Terima kasih. Ah eh, penonton memang ramai peminat. Ya, Dr Fazila Kamsah kan kita tahu kan dengan apa he's a very apa knowledgeable apa semua tu kan ah perasan tak kalau dia cakap dia tak ada macam apa nada tinggi-tinggi sangat kan perasan tak kan eh? macam benji jerit sangat pun tak ada sangat kan kadang-kadang macam apa biasa saja kan eh. tapi mungkin sebabkan dia punya apa lengan-lengguk dia apa semua tu baru kata ada tadi ada macam suara serak-serak dia apa semua tu kan dengan body language ada selalu body language je dengan tangan apa semua tu kan ah, kan, lepas tu dia kadang-kadang dia banyak buat macam dia berhenti sekejap lepas tu baru dia go to the next point apa semua tu kan so which is which is very good kan okay. ok terima kasih Pandu siapa lagi nak share dia punya idola lah kalau boleh lah ya yeah, silakan tuan Cik Alif kah? Cik Alif ada tak Cik Alif? Cik Alif tak ada? Okey Cik Alif. Mesti ada idola seorang kan Cik Alif? Uh, unmute kan Cik Alif? Cik Alif kena tu dulu, kena apa? Kena unmute dulu. Ah, ah ya. Okay. Yeah. Alright, terima kasih. Itu teknik untuk mendapatkan masa tu berfikir, kita mute dulu. betul. Itu ha, -ha. Ah. Ah, tu antara teknik-teknik dia tu. Ha, ah, ah, ha, okay. ya, yeah, teknik soal speaker. Ha. Ah. Ah, ha, betul. Ha, uh, uh, kesilapan yang disengajakan insyaAllah. Ya. Yeah. ya. <laughs> yeah. Okay. Ah. Okey ah uh, terima kasih uh, tuan moderator kita panggil ni ya, tuan Bashah ni. Ha uh -uh, uh, ya. Yeah. Dia okey uh, berdasarkan soalan tuan tadi uh, siapakah idola yang diminati eh? Ya? Uh ah -uh, betul. Okay, idola ni kalau uh, dalam bidang uh, zaman sekarang tak lah, orang akan meletakkan idola macam seperti artis, -artis terkenal. Hmm. Tapi uh, selaku uh, orang biasa saya meletakkan idola sebagai Uh, Rasulullah SAW uh, Sebagai uh, orang kata apa Satu cermin yang kita sama-sama contohi teladani ada untuk mengekalkan kehidupan Dan hmm. untuk mengenali Rasulullah ni Kita semua tahu dalam kitab-kitab banyak diterbitkan Dan juga dalam pengajaran-pengajaran uh, Usrah di rumah tuan-tuan puan-puan pun Ada video pada anak-anak hmm. uh, Apa itu Rasulullah dan apa itu Peribadi baginda Cikap-cikap yeah. panjang Cuma itu hmm. kalau untuk jawab soalan uh, Uh, idola saya adalah uh, satu kita guna tangan eh satu wassallam <laughs> wasallam terima kasih tuan basha okey alright terima kasih ya yeah. uh, terima kasih cik alif ya yeah, atas anda punya ya yeah, uh, perkongsian ya yeah. uh, so ya yeah, junjungan kita eh yeah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan dia punya idola jelah okey terima kasih uh, puan azihah puan Nazihah Din. boleh share tak siapa puan punya ni idola uh -huh. Kau tengah ada ada urusan di situ. Azwani? Azwani Noni. Azwani Noni. Silakan Azwani. Ada tak? penyampaian penyampai berita ke apa ke kan? Sebagai contoh ada tak? Kalau idola ni kan a Joseph. Ya. Saya bagi arwah apa Dia ada tagline dia. dia ada tagline dia. Ah. Lalu kan kalau kita dengar dia nada yang ceria kan. Dia ya, betul. Motivasi ya. Uh, uh. Ah, -ha. Ha, cik ni apa? Mari-mari lah. -mari, selamat beramal. Prof-prof oh, uh, easy kan? Ha -ha. Ya, ya, ya. Ya, Okay, ya. Yeah. Terima kasih ya, yeah. terima kasih Puan Azmani ya. Yeah. Uh, sebab tu orang selalu ingat dia. Ha, uh, kenapa? Sebab dia ada dia punya tagline tu kan. Uh, sebelum dia end dia punya session tu dia ada dia punya tagline uh, selamat beramal apa semua tu. Uh, sebab tu orang senang ingat dia eh. Uh, okay, alright ya. Yeah. Terima kasih. Ha, uh, Puan Azmani Ada ke idola sesiapa ke? Ada. Ha. Takkan tak je kan? Ha. Sebenarnya saya suka Ustaz Kazim Alias. Ustaz Kazim. Kenapa? Aa, Ustaz sebab bagi? sangat santai. Hmm. Okey, sangat santai tetapi uh, saya rasa berkesanlah yang disampaikan tu. Hmm. Di samping dia punya lelucon itu. Ha. Ha uh, menyebabkan kita tak mengantuklah bila mendengar. Ha ya. Ha uh, okay? uh, ada lawak terima jenaka itu. dia pun Ha okey, terima kasih. Terima kasih. Okey, siapa lagi saya nak tanya ni? Eh? Alright. Ah uh, puan Leli ada ke? Puan Leli? Puan Leli? Ataupun puan Leli ada urusan lain ke kat situ? Puan Leli? Ah puan Leli. Okey. <laughs> puan Leli dari mana puan Leli? Ah, uh, Assalamualaikum. Salam. Sekejap ni. Uh, saya dari BPG. Ha. Ah uh -huh. uh, sama mestilah. Okey, ah uh, okay. saya saya tak adalah mm um, apa kata? Uh, idola ah uh, idola yang betul-betul uh, uh. cuma saya suka mendengar daripada TikTok lah sebanyaknya. Ah, uh, okay, alright uh, saya banyak uh. dengar daripada TikTok. So saya tak ada particular yang saya suka, cuma saya dengar aja hmm. yang mana saya narik hmm. saya dengar aja. Hmm. Uh, tak saya lebih suka dengar daripada TikTok lah. Okay, okey alright alright uh -huh. okey. Uh. Terima kasih Melanie. Eh, ya daripada TikTok eh? TED uh. kan Ah uh, TED eh? Boleh boleh pergi dekat YouTube tu ada banyak penceramah-penceramah uh, daripada ya, uh, sesi TED Talk tu kan so kita boleh belajar daripada situ kan uh, so nanti ada masa nanti kita nak tengok antara apa tu TED Talk TED Talk yang apa yang yang sesuai lah ya? uh, siapa lagi boleh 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 sharekan uh, dia punya idola lah ataupun uh, dia punya apa tu orang yang disukalah uh, kan tentang uh, pengucapan awam ni siapa lagi siapa lagi yang belum silakan silakan siapa ni Ha, kalau senyap macam ni, saya panggil nama lah terus lah. Ha, boleh eh, suri ini, pesuri ini. <laughs> pesuri senyum saja saya nampak kan. Ha. <laughs> ini antara teknik pengucapan. Sekejap. Ini antara strategi uh, pengucapan awam ya, tuan-tuan dan perempuan. Ya. Kalau anda nak kekal bersemangat ya bila bercakap especially kalau anda bercakap di face to face kan ramai kan katakan ada 100 orang ya. ataupun dalam screen yang ini katakan ada 25 50 orang ya cari muka-muka yang sentiasa senyum muka-muka yang ceria bukan apa muka-muka ha, yang sentiasa ceria senyum ni dia akan memberikan anda semangat tuan-tuan dan puan-puan ha itu antara dia punya tip dia. saya baru sejam bertopok tadi ya <laughs> Ah. Aznil Aznil Haji Nawawi, wey okay. ya. kenapa kenapa anda suka Aznil ha ah. kenapa sebabkan dia dia pandai uh, bercakap ikut situasi kalau dia sedih kita pun rasa macam eh sedihnya <laughs> macam menangis kan masa kalau dia menangis kan kita uh, kita akan ikut ketawa lepas kalau dia serious Uh, yeah. kita pun terus macam ambil prihatin dengan apa yang dia sampaikan. Uh, jadi Betul. dia macam pandai ubah watak ikut ikut situasi. Betul, <laughs> Betul. kan memang ya Aznil uh. tu memang apa orang cakap very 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 talented lah. Uh, kan kalau perasan kan Aznil tu uh, rancangan budak-budak pun dia buat kan. Rancangan uh. orang dewasa pun <laughs> boleh kan. Uh, lepas tu hmm. yang baru-baru ni macam ada yang saya tak, tak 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 tak, perasan apa nama dia tapi macam lebih kurang macam bersama mu punya punya style lah kan <laughs> uh, kan yeah. dia boleh buat orang sedih apa semua tu kan uh, which is very good uh, itu Aznel punya apa talent lah uh, kan dia boleh buat orang ketawa ceria ya dengan dia punya apa tu lawak jenaka apa semua tu dia boleh berlakon kan <laughs> yeah. kan ha uh, uh, kan? uh. macam, -macam. <laughs> Okay, okey alright alright sudah so ni okey okay. terima kasih sudah ni okey Uh, siapa lagi ni yang tunduk-tunduk ni saya tanya lah yang tunduk-tunduk ni Puan Sharifah <laughs> Puan Syarifah terlambat lah naiknya muka <laughs> Puan Sharifah sharekan seorang Puan Sharifah uh, anda punya ya? uh, anda tengok dia ni bercakap oh, macam sukalah lah tengok dia bercakap gaya dia boleh ke kan, Puan Sharifah uh, sharekan dah hilang dah Puan Sharifah ni <laughs> tadi ada <laughs> penyarifa ayah ah, kembali semula ah, ah. Ah, saya idola tu saya tengok semualah juga kan ah, tapi yang ah. kagum hmm. bila mana tengok TV rancangan wow shop go shop macam ah. mana dia Cakap untuk mempengaruhi orang untuk beli produk oh, saya okay. susah nak beli susah nak beli jadi saya perlu bantuan orang lain jadi bila tengok saya nak beli satu satu barang saya tengok benda tu apa maklumat yang dia sampaikan, dia saya guna. Jadi hmm. saya pun. Ha, saya saya kagum jugaklah dengan uh, pengacara TV yang menjual barang ni. Betul, uh, betul, betul. Ah ha. ke, ke banyak dah terbeli pun Charifah daripada workshop ni. Selalu <laughs> kalau nak beli barang yang ni saya tengok situlah. Ah uh, kan? Okey terima kasih Puan Sharifah. Lain daripada yang lain eh. Puan Sharifah punya apa feedback saya pun tak terlintas ya eh. sepanjang saya buat yang ini. Tak terlintas juga apa yang pasal workshop tu memang ya. Ah eh. uh, workshop ni memang dia ada orang cakap betul uh, yang pertama tadi. M yang pertama iaitu memenangi kan. Saya rasa yang memotivasi pun ada kat situ. Ah uh, dia kena apa tu? Dia ada satu cara dia lah supaya orang beli produk dia kan. Aa, tak beli pinggan mangkuk ataupun cerik yang yang biasa-biasa tu kan. Ha, <tuk> kan <tangan> dia beli cerik yang mahal apa, -apa semua tu kan. Aa, kan? so dengan memberitahu tu pun apa lengkap dia punya apa tu maklumat apa semua kan. so memang kalau workshop tu kalau kita tengok bukan orang yang yang biasa-biasa boleh jadi pengacara dia kan. Dia kena orang yang cakap memang kena laju lepas tu kena lancar tak boleh tegak gagap lepas tu kena apa energy gaya apa orang cakap dia punya tenaga tu kena ada Aa, yeah? so okay terima kasih eh, Puan Sharifah Eh. Okay, so saya nak tunjukkan beberapa video ya tuan-tuan dan perempuan tentang uh, beberapa orang uh, bukan selebriti lah ya eh, antara uh, mungkin ada yang anda pernah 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 tengok ya yeah, ataupun mungkin tak pernah tengok ya. Yeah. Saya akan buka sekejap-sekejap sajalah mungkin dalam 2 3 minit macam tu ya yeah, ataupun kurang. Selepas so, lepas tu bila saya stop saja ya yeah, saya nak tuan-tuan dan perempuan uh, berikan komen uh, tentang uh, video tersebut. Boleh eh? Boleh ya? Eh? Okay, right. Okay, sekejap ya. Saya akan sharekan. <coughs> Okey, saya nak tunjukkan satu video. Yang pertama, saya so minta bila habis video nanti, uh, mungkin dua, tiga orang nanti just berikan uh, pandangan anda. Ya, yeah? Okey. Okey, tuan-tuan dan perempuan. Silakan. I'm Raymond Goh and you're watching Nightline, The Headlines. Sultan Muhammad Kalimah abdicates as Yang di Agong. And 40 killed in gold mine collapse in Afghanistan. Good morning. Sultan Muhammad Kalima has stepped down from his post as the 15th Yang di Agong effective Sunday. The comptroller of the royal household, in a statement, said Sultan Muhammad Kalima had officially informed the matter to other monarchs through the secretary of the conference of rulers via a letter. The Sultan of Kelantan also thanked the monarchs for electing him, electing him as the king, as well as Prime Minister Tun Dr Mahathir Mohamad and the government for their cooperation in administering the country. As for the people, he urged all Malaysians to stay united so that the country will continue to be peaceful and harmonious. Sultan Muhammad Kalima also has prepared, has also prepared to return to Kelantan to be with the state government and the people in protecting and developing the state. The Sultan of Kelantan was installed as the Yang di on 24 April 2016. The application of Sultan Muhammad Kalima as Malaysia's head of state is the first in the history of the country. Meanwhile, the Conference of Rulers will convene a meeting on Monday to discuss the matter, but it is unclear if a decision would be made immediately. Okey, tuan-tuan dan perempuan. Ah, kenal tadi tu? Siapa dia? Pernah dengar tak dia punya ni? Dia punya apa tu? Biasa dia malam-malam. <laughs> yeah? ah, Mr. Raymond Goh. Eh, Raymond Goh ni biasa dia malam. Ah, TV3 punya night line pukul 12 kan? Dia siang-siang tak ada. Prime <laughs> time pukul 8 pun biasanya dia tak ada. jadi ha, dia dia malam pukul 8. Ha, saya nak tanya feedback anda lah tentang uh, Raymond Goh. Cara penyampaian dia apa semua tu. Lenggan-lenggok dia macam mana. Ha, Boleh boleh share kan? Sebab kita nak belajar daripada the expert kan. Ha, so which is good kalau kita boleh tengok cara dia apa semua. And then kita boleh apa aplikasikan, ya? implementkan apa yang dia buat tu. Silakan. Tuan. Ya. Yeah. Okay. Azhar. Saya suara, suara dia tuan. Ha, kenapa suara, suara dia? Suara dia tu memang suara pembaca berita yang <laughs> dengar je memang memang nak tengok lah. Ha, macam tu. Ha. Okay, memang suara yang sangat mantap lah. Merdu eh. Merdu dan macam ada macam ada gemar-gemar sikit macam macam kita bercakap hmm. dengan mic tau. Ha kalau ah. kan kan, lain kan suara kita dengan dalam mic dengan suara betul, biasa. Betul. Ah, dia okay. tak Betul. yang menjerit. Dia tak yeah. menjerit. dia dah apa tak a very clear suara dia kan. So, so intonasi dia tu memang sesuailah untuk membaca berita. Sebab hmm. berita ni dialah yang yang itu penyataan kan. Ah. Penyataan. Ha ah, penyataan. Jadi memang sangat sesuai dari segi intonasi dan juga dari segi sebutan. Ah, memang jelas sangatlah ok kan? sedap kan dengan suara dia kan Sedap, sedap <laughs> terima, <sangat>. kasih. <laughs> terima kasih terima kasih banyak ya haa yang lain -lain, boleh berikan uh, apa pandangan anda ataupun apa yang anda boleh belajar daripada Mr Raymond Go dan boleh praktikan uh, boleh saya tambah situ ya, tuan. tuan boleh boleh uh, puan noziha silakan okey uh, yang saya nampak bila kalau uh, bahasa inggris ni uh, uh, apa uh, raymond go ni dia boleh stres pada silver silver untuk ditekankan the certain meaning. sebab hmm. kalau english dia ada certain syllable you need to stress uh, yeah. barulah lah uh, dia meaning comes through uh, saya rasa memang uh, in terms of pronunciation smoothly done memang hmm. cantiklah dia punya hmm. uh, dia punya penyampaian tu Mm -hmm. Ya, betul. Kan? Ada sesuatu apa macam beberapa perkataan yang dia perlu uh, tekankan kan? Eh? Perkataan Inggeris, ha, Inggeris dia lain tau. Ha, kena belajar lagi tau dah, macam mana untuk apa membuat penyampaian, apa, belajar vocabulary apa semua tu, ya, sebutan eh, which is not that easy. Uh, nampak dia macam bersahaja je kan? Eh, macam dia bercakap sambil baring je si Mr. Raymond ni kan? <laughs> uh, uh, okay. terima kasih Puan Nuziha atas pandangan anda. Puan Rayu eh? Puan Rayu ke tadi ke? Yang, yang, yang nak share Uh, ya tuan, saya setuju dengan uh, puan Zeha tadi uh -huh. dan saya rasa uh, sebutan dia uh, sangat jelas dan teratur dan uh, maksudnya tempo tu uh, tempo bacaan dia tu uh, jelas lah membuat yang bila dia baca tu jelas tidak terlalu laju hmm. tidak terlalu lahan. Hmm, uh -huh. okay, okay, terima kasih, Puan Rahayu. ya. Yeah. Uh, so tak terlalu laju. Tak terlalu perlahan kan. Sedap lah uh, orang cakap kan. Uh, sedap kita mendengarnya kan. Uh, tak boleh nampak macam tu buru-buru. Uh? Uh, so kalau terburu-buru macam mana orang nak faham berita kan. Dalam pukul 12 kan. Uh, so voice dia tu. Manly voice dengan macam suara macho serak-serak. Kan? Oh, memang sedap sekali. Tuan-tuan uh, dan perempuan. Dan tak banyak orang yang ada suara macam tu sebenarnya. Kita boleh buat. Kita boleh tiru sebenarnya. Tapi uh, bila tiru mungkin lain jadinya kan. Uh, tapi eh uh, ada orang yang uh, dikunikan bahasa macam tu ya ah uh, okay. uh, pernah dengar tak uh, Richard Lefebvre? orang Johor mesti kenal kok Richard Lefebvre. dia dulu dia dulu juru hebang radio lepas tu dia work dengan uh, apa tu uh, radio Johor ya yeah? and then dia memang orang favorite Sultan Johor dulu yang Allah rahmdulah ah uh, Richard Lefebvre. Eh, kalau you ada masa you tengok uh, Richard Lefebvre. dia sekarang dah banyak jadi apa uh, macam macam director lah untuk untuk program-program radio apa semualah Ah, ha? ha, tapi dia banyak buat voice over uh, dia banyak mengacara majlis apa uh, di, radio biasalah biasanya lah dululah lah eh? Richard Lafaber Ah, ha, eh? it's very good dia punya voice pun sangat-sangat orang cakap apa sangat uh, sangat powerful Ah, ha, eh? Uh, Mr Richard Lafaber okey ada lagi komen tentang Mr Raymond Go tadi tu ada tak hmm. tambah yes. sikit banyak Yes, Cik, uh, Alif silakan. Uh, terima kasih pada pendapat saya. Uh, Tuan apa nak, uh, pengacara tadi, Rachel Goh tadi. Raymond. cuba, uh, sorry, Raymond Goh tadi. Dia uh -huh. akan cuba menyesuaikan dengan audiens sebelah malam. Kerana jika kita membaca berita sebelah pagi, kita akan lebih bersemangat sebab itu adalah hari yang baru. Jadi kita akan, akan berkata seperti, Good morning New Yorkers. Today we are going to talk about <laughs> how Sultan Iqbal Tan step down. So, uh -huh. yang lebih energetik. Tapi yeah. untuk malam, ketika ianya sunyi, sepi, tembun, Sultan Kelantan has stepped down. Dia menggunakan nada yang lebih melantun, lebih dark, lebih dalam sebagai suara yang lebih sesuai dengan penonton Takkan malam tu kita nak tidur, kita dengar santai yang begitu, energetic, spontaneous, happy go lucky. Jadi saya mengandaikan <laughs> uh, ada pelbagai cara personality TV menggunakan pendekatan. Contohnya dalam uh, bagi wanita dalam hari ini Bukan wanita hari ini, wanita pada sesi hari ini, kita mendapati pengacara nona mempunyai uh -huh. tona ataupun karakter penampilan yang sama. Sama sahaja kan daripada dulu kan? Betul. Uh -huh. Mereka dilatih supaya mereka sentiasa mengkalkan karakteristik pengacaraan nona. Jadi bermaksud perkara ini boleh dipelajari sebab kita lihat pelbagai eh uh, uh, pelbagai uh, cara disampaikan tapi mereka menggunakan cara perkataan yang sama. Oleh sebab itu hmm. uh, nona daripada zaman hmm. Norma Lasam Suding ikut saya saya kalau saya mesti ingatlah kalau kalau saya tidak salah Norma Norma ya. And then sekarang ni saya rasa dia bagi pada Mira Filsah ya. So, yeah. Tu siapa? Saya saya tak lagi ke bit. Mira saya saya tak pasal saya tak follow sangat. Ha saya pun tak pasal. Orang lain dah. Uh, itulah jadi mereka menggunakan cara pendekatan yang sama dengan sofa santunnya uh, leng uh, lengguknya. jadi hmm. pada saya uh, penyampaian uh, Mr Raymond Goh tadi sangat-sangat bertepatan dan sesuai dengan uh, edisi sebelah malam dan secara tak langsung beliau berjaya orang, -orang putih kata he nailed it. dia buat dengan baiklah yes terima kasih uh -huh. terima kasih cik alif sangat-sangat uh, menakjubkan masya-Allah ya yeah. uh. Terima kasih Cik Alif anda anda punya perkongsian dah masuk bab psikologi dah sikit tu kan. Ha, macam malam tu ya ha, kita kena apa sesuaikan dengan keadaan malam apa semua, which is I think suara dia tu memang the best lah. Ha, sebab tu bukan calang-calang producer apa semua kan. Ya cerita-cerita TV ya kan? berita-berita TV ni producer tu memang dia memainkan peranan penting apa semua tu. Dia kena tahulah orang yang macam mana ya yang yang dipilih untuk membaca berita dan sebagainya. Macam Nona tu juga kan. Uh, Nona tu basically pada saya is more towards branding, branding Nona, ha, uh, image Nona tu. Uh, so dia orang TV3 ni dia nakkan ah uh, Nona tu image dia macam ni. Uh, kan. So terpaksalah dia kena cari apa tu pengacara yang betul-betul boleh bawa uh, image uh, Nona tu daripada dulu sampai sekarang. Sebab tu kalau kita perasan, perasan kan tuan-tuan dan perempuan kan, saya pun perasan. Ya? Terima kasih Cik Alif apa, apa, apa ceritakan, apa, kongsikan tentang Nona ni. Kita kita perasan ya? dia punya cara penampilan tu, ya, dia punya cara berdiri apa semua tu kan nampak macam yang macam sama saja daripada dulu, -dulu lah. Ha, kalau perempuan dan tuan-tuan masih apa dulu-dulu follow kan. Ha, kan? Ha, so macam sama saja. Ya? So memang dia perlu apa orang cakap image dia dekat situ. Ya? Ha, terima kasih ya, Cik Alif sekali lagi. Uh, untuk makluman anda uh, Raymond ni uh, bukan hanya apa TV ya dia bukan hanya apa tu uh, dia buat uh, apa pembaca berita ya yeah? TV ya yeah? TV3 bahasa Inggeris tapi dia juga selalu buat uh, apa tu voice over iklan ya yeah? iklan yang apa kita dengar dekat TV apa semua tu kan uh, kalau suara gawal-gawal tu mungkin salah satu uh, daripada suara Raymond lah uh, dan dia juga biasa uh, jadi uh, MC ya yeah? untuk Public Bank punya group <laughs> Uh, untuk mengatakan anda lah. Uh, so kalau ada event ataupun ada majlis ya, yeah, untuk kumpulan public bank ya, yeah. uh, so memanglah Tan Sri apa tu uh, public bank punya owner which is uh, Tan Sri Teh Hong Piao ya dah tua dah Tan Sri Teh ni ya. Yeah. so dia memang akan pilih Raymond saja. Uh, Raymond tu memang uh, dia punya favorite apa tu MC uh, untuk semua majlis yang public bank buat. Uh, mungkin sebab suara dia lah tuan-tuan dan perempuan eh? uh, sedap, loud voice apa semua tu, man voice apa semua tu kan. Macho lah suara dia. Eh? Okay. So kita tengok yang seterusnya tuan-tuan. Boleh eh? Yang seterusnya pula. Uh, kalau boleh saya nak yang lain pula memberikan pandangan. Uh, Cik Mawak Syukur ke lepas ni eh? Beri pandangan uh, Hamidah ke lepas ni eh? Berikan pandangan pula anda tentang uh, personality yang seterusnya ya. Yeah? Sekejap. <coughs> In the interim. Hi, I'm Wan Zaleha Ravi, and this is Zaleha Ravi. Okay, tontonan bukanya. Eh. Okay, kita tengok yang seterusnya. And this is a Cellcom network modernization update. Faster, stronger, and better 4G experience. That's what Cellcom is committed to provide all its customers nationwide. Since June, Cellcom has been undergoing a modernization exercise of over 4,600 communication tower sites, keeping its commitment towards building a more advanced 4G network in Malaysia throughout this exercise these communication tower sites will be fitted with the latest 4G technology equipment and software that will allow customers to experience faster uploads and streaming without any buffering selcom has just reached the halfway mark of this exercise and we're glad to announce these latest progress updates Okey, tuan-tuan dan puan-puan, siapa tadi tu? Azali Haradi. Azali Haradi. Ke ada yang rindu Azali Haradi? Kan? Antara TV3 lah. punya yang terawal. Ah, kan? Ah, so dia ada dia buat sedap, lah. sedap kan suara dia untuk iklan Celcom yeah. tu. Celcom punya ni, eh, advertisement tu kata silap, kata silap saya. Suara dia suara dia dalam. Betul, betul. Dia... Tone yes. dia sedap. Yes, yes. Uh, uh. Silakan silakan uh, ah yeah. ya ceritakan lagi uh, kongsikan pandangan anda tentang Wan Zalai Razi silakan. Saya suka face expression dia. Facial expression uh, dia. Yeah. Uh, dia meyakinkan. Ya, ah uh, uh. Dia ada muka serius tadi, lepas tu ada muka senyum, ya. Yeah. Uh, dia ada macam ngangguk-ngangguk apa semua tu which is very very good kan. Okay, terima kasih ya yeah, atas pandangan anda. Next, ada siapa lagi nak ceritakan tentang Wan Zalai Razi? Saya suka slang dia. Slang bahasa slang. Inggeris. yang sedap kan? Taklah yes. terlalu macam apa taklah sangat. terlalu macam Inggeris sangat kan? Macam ha. sangat kan? Ha, tak Melayu sangat, tak tak Inggeris sangat. Jadi dia moderate gitu kan. Dengan dengan selain daripada dia, dia cantik lah Ha -ha. Uh -huh. itu memang apa bonus lah kat dia kan ha uh -huh. Yeah. Bila orang tengok pun dah terpukau kan Lepas tu tambah yeah, Package, package. Package lah maksudnya kan. <laughs> okay, package dia. Okay. Okay. Right. Next apa lagi? Apa lagi yang anda boleh komen tentang Wan Zaliha Razi? Razin? Boleh saya kongsi tentang uh, Kak Wan. Silakan, Wanita. Okay. Um, untuk uh, pengalaman saya lah uh, semasa bekerja untuk setiap program hmm. dia mempunyai seperti kata Tuan tadi lah dia mempunyai konsep tertentu. Okay. Hmm. Selain daripada kita melihat konsep, uh, selalunya pemilihan pengacara itu juga dipilih mengikut karakteristik seseorang itu sebab karakter. kita bagaimanapun kita tak boleh lari daripada karakter kita. Idola-idola yang dinyatakan oleh rakan-rakan sebentar tadi itu itu adalah karakter mereka yes. yang selalunya um, suka atau tidak dia akan muncul. Okey apabila kita mengadakan uh, public speaking dan selain daripada itu sebagai seorang pengacara juga kadang-kadang kita perlu berlakon. Bagi pendapat saya lah uh, Seperti yang kalau rakan-rakan semua selalu lihat uh, Pengacara sebagai pemberita, pembaca berita uh, Pukul 8 Kadang-kadang okay, hmm. mereka juga mengecarakan rancangan-rancangan lain Seperti Medic TV uh, hmm. Bersama kanak-kanak Jadi karakter karakter mereka berubah uh, Pada hmm. malam pukul 8 Sehinggalah pada pukul 6 itu Apabila acara itu berubah Ataupun rancangan itu berubah Mereka berubah Tetapi Dalam mereka cuba merubah itu karakter tertentu itu tidak boleh berubah contoh seperti yang kita nampak dekat Wan Zaleha senyumannya ya. dalam pada mana-mana juga rancangan yang diacarakan senyuman itu tidak akan berubah sebab that is dear karakter ha. dia yes ha. itulah dia walaupun mungkin nada suara tinggi rendah body language itu mungkin berubah mengikut kepentingan ataupun keperluan program tetapi senyuman dan uh, pandangan mata dia tidak pernah berubah. Itu yang saya lah, saya lihat sepanjang dia menjadi yang dia bekerja di TV3 lah. Uh, itu yang saya boleh kongsikan apa yang saya dapatlah daripada uh, Wan Zaleha Terima kasih hmm. Wan. Okey, terima kasih panelita ya atas perkongsian anda ya. Uh, which is where uh, i i sangat suka tadi tu pengesian dia huh, berdasarkan kepada karakter kan karakter uh, peribadi pribadi kan uh, so nampak dia punya apa tu one thing yang very very obvious kan dia punya senyuman apa semua tu uh, sebab tu ya yeah, it's very very challenging untuk pengacara apa semua ni bagi yang dengan bekerja dengan TV station apa semua tu lepas tu banyak program pula kena handle kan ha, yeah? uh, so tapi kita boleh tahu uh, one of the character tadi tu yeah? uh, tentang Pauline Tareha tu tentang dia punya senyuman dia tu yang sangat menawan sekali uh, uh, ada sesiapa lagi nak komen uh, hand gesture dia macam mana pergerakan tangan dia macam mana ada nampak tak pergerakan tangan dia macam mana boleh ceritakan sikit yeah? apa yang anda nampak tentang pergerakan dia pergerakan tangan tu Uh, dia sangat minimal dia tak macam sotong ah ya yeah. minimal pergerakan tangan dan very professional kan uh, untuk setiap apa perkataan ataupun setiap point tu kan ada dia punya pergerakan tertentu so tak bolehlah kita macam ah, sentiasa angkat kat sana angkat sini kan so nanti orang akan tengok pula kita punya tangan bukan dengar apa yang kita cakap kan ah tu yang penting dia tentang apa pun alright okey terima kasih ya yeah. Uh, I think dia buat comeback ke kan ni Puan ha, Zaleha ni Saya tak tahu Tanya Puan Nita lah kan? <laughs> uh, uh, Nanti kita boleh share-share yang itu Okay next Saya nak tunjukkan satu lagi okay, Sekejap ya